Assalamualaikum. Dalam tutorial hari ini, saya akan tunjukkan cara untuk membuat sarung bantal menggunakan kaedah granny square ataupun segi empat. Okay, apa yang saya perlukan di sini ialah saya perlukan tiga ketul benang nylon berlainan warna. Satu warna putih, color nombor 51. Satu warna hijau, nombor 96. Dan satu lagi ialah warna pink, bernombor 11. Dan saya akan gunakan hook tulip saiz 5. Okay. Mula-mula menggunakan warna pink, saya akan buat 3 rantai.